Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita belajar Al-Lughatu Arabiyyah tahun 1. Bahasa Arab tahun 1. Muka surat 64. Pelajaran yang ke-9. Ad-Darsu Tasi'u. Haiwan-haiwan jinak dan haiwan liar. Al-hayawanatu alifatu wal-muftarisatu. Ini kumpulan haiwan-haiwan yang jinak. Al-hayawanatu alifatu. Ayam jantan, kucing dan itik. Ini kumpulan haiwan liar, singa, beruang dan buaya. Haiwan-haiwan liar al-hayawanatul muftarisatu. Sekarang muka surat 65. Kumpulan haiwan-haiwan jinak. Dajajatun. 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 Ayam betina. Dikun. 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 Ayam jantan. Batun. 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 Itik. Arnabun. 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 Arnab. Hisonun. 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 Kuda. Sulahfatun. Sulahfatun. Kura-kura. Ghanamun. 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 Kambing. Jamusun. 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 Kerbau. Baqarun. Baqarun.